tuan-tuan, usaha dakwah ini disebutkan dalam Al-Quran. Tugas kita di atas dunia ini ada dua. Yang pertama disebutkan di Quran surah ke-51 ayat yang ke-56. Ini tugas pertama. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah kami jadikan kamu wahai manusia dan juga jin illa liya'budun, melainkan beribadah kepada aku. Tugas yang pertama. Tidak cukup dengan ibadah. Allah beritahu kepada kita di Quran surah yang ketiga Ali Imran di ayat yang ke-110. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi. Kamu adalah umat yang terbaik yang sudah dikeluarkan untuk tujuan manusia. Ukhrijat linnas, dikeluarkan untuk beri manfaat kepada manusia. Apa manfaat yang kamu berikan kepada manusia? Yang pertama, ta'muruna bil ma'rufi, mengajak manusia kepada kebaikan. Yang kedua, wa tanhauna 'anil munkari, mencegah manusia daripada kemungkaran. Yang ketiga, baru Allah kata wa tu'minuna billahi, baru beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Sepatutnya iman diletakkan di ayat yang pertama lagi. Sepatutnya perkataan tu'minuna billah Allah letakkan di hadapan sekali. Kamu adalah umat yang terbaik, beriman kepada Allah, ajak kepada kebaikan, cegah daripada kemungkaran. Sepatutnya iman diletakkan di hadapan sekali, kerana perkara yang paling tinggi di sisi Allah adalah iman, bukan amal. Perkara yang paling tinggi di sisi Allah adalah iman, bukan amal. Orang kafir yang buat amal 24 jam tanpa henti, 24 jam buat kebaikan, 24 jam cegah kemungkaran, ajak orang kepada kebaikan, tidak pernah mengumpat, tidak pernah berdusta, tidak pernah buat jahat, sentiasa mendamaikan manusia, tapi tidak ada iman. Tidak ada iman, tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sesekali tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Quran surah yang ketiga Ali Imran ayat yang ke-85. Wa may yabtaghi ghairal islami dinan fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Siapa yang mencari agama, menuntut agama, menganut agama, menjadikan agama lain sebagai corak kehidupan dirinya, dan dia mencari agama selain daripada Islam, fala yuqbala min, buatlah apa amal sekalipun tidak akan diterima oleh Allah. Maknanya iman berada di tingkat yang paling tinggi. Walaupun orang itu buat jahat sekalipun, tapi dia ada iman dalam dirinya, akhir sekali, walaupun mungkin diazab di dalam neraka untuk sekian lama, akan tetapi akhirnya tetap juga akan masuk di dalam syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana apa? Iman yang ada pada dirinya. Iman lebih hebat daripada amal. Akan tetapi kenapa perkataan iman Allah letak di belakang daripada amal? Ta'muruna bil ma'ruf ni amal, wa tanhauna 'anil munkar ini amal, tu'minuna billah ini iman. Kenapa amal dikedepankan daripada iman? Seolah-olah Allah ingin beritahu kepada kita, wahai manusia yang paling terbaik, kamu kerjakan amal ma'ruf, kamu kerjakan nahi mungkar, barulah iman kamu akan sempurna dan diiktiraf oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka sebab itu iman diletakkan di belakang sekali. Maka keluarlah perkataan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu di dalam kitab Al-Munabbihat al-Isti'dad liyaumil ma'ad, karangan Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. Beliau menyebutkan, menukilkan perkataan Sayyidina Abu Bakar. Apa kata Sayyidina Abu Bakar? Arba'atun tamamuha bi arba'atin. 4 perkara akan dapat disempurnakan dengan 4 perkara. Ini perkataan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Arba'atun tamamuha bi arba'atin. 4 perkara akan dapat disempurnakan dengan 4 perkara. Yang pertama, as-salatu bisujudis sahwi. Sembahyang dapat disempurnakan dengan sujud sahwi. Apa maksudnya Ustaz? Kalau kita terlupa berapa bilangan rakaat kita dan tertinggal sunat-sunat ab'ad di dalam solat kita. Contohnya tertinggal kunut, contohnya tertinggal duduk di antara 2 sujud, tertinggal sunat-sunat ab'ad, maka untuk penyempurna kepada sembahyang kita sujudis sahwi. Jadi sujud sahwi ini penyempurna kepada salat. Yang kedua, as-saumu bi shadaqatil fitri. Puasa hanya akan dapat disempurnakan dengan sedekah fitrah, yakni zakat fitrah. Orang yang berpuasa selama sebulan tetapi tidak melaksanakan zakat fitrah, maka puasanya akan tergantung bainas sama'i wal ard, di antara langit dan bumi. Bila dia menyempurnakan zakatnya, barulah dia punya zakat akan dinaikkan oleh Allah, diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maknanya zakatnya ini puasanya ini disempurnakan dengan zakat. Yang ketiga, wal hajju bil fidyati. Haji dengan fidyah.
bila dia melanggar perkara-perkara yang dilarang di dalam haji ataupun umrah, maka dia akan dikenakan dam. Dam inilah sebagai fidyah untuk menyempurnakan haji ataupun umrahnya. Yang terakhir kata Sayyidina Abu Bakar, wal imanu bil jihadi. Iman ini hanya akan dapat disempurnakan dengan jihad. Apa itu jihad? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Jadi kalau kita mau iman kita mantap, iman kita terbina seperti mana imannya para sahabat, maka laksanakan apa yang para sahabat buat. Apakah dia? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Umat terbaik ini gelaran kita. Gelaran kita. Dokter. Satu gelaran, betul? Dokter Ahmad contohnya. Ahmad itu nama. Dokter itu gelaran. Di sebalik gelaran pasti ada pekerjaan. Apa pekerjaan dokter? Merawat. Engineer, pekerjaan. Gelaran, IR, engineer. Di sebalik gelaran pasti ada pekerjaan. Betul tak? Gelaran khairu ummah, nggak ada pekerjaannya. Dapat gelaran khairu ummah, duduk di rumah, di atas sofa, nonton TV, main game, dapat gelaran khairu ummah? Tidak. Untuk mendapatkan gelaran khairu ummah pasti ada pekerjaan. Apa pekerjaan dia? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Ajak orang kepada kebaikan, cegah orang daripada kemungkaran. Maulana Umar Palanpuri memberikan satu tamthilan berkenaan dengan umat akhir zaman. Andai kita ada sebuah kipas yang berfungsi, di mana kita letakkan kipas itu? Di atas. Sebab dia berfungsi, berpusing, sehingga memberi kenyamanan orang yang di bawah. Tapi andai itu kipas itu sudah tidak berfungsi, rosak, tidak boleh dibaiki, apa yang akan kita buat? Diturunkanlah kipas tadi, diletakkan di dalam store, ataupun dibuang sama sekali. Kata Maulana Umar Palanpuri, begitulah perumpamaannya umat akhir zaman. Umat akhir zaman yang berfungsi sebagai khairi ummah, mengajak orang kepada kebaikan, cegah orang daripada kemungkaran, maka dia akan diletakkan di tempat yang tinggi sehingga memberi manfaat kepada seluruh orang yang berada di sekelilingnya. Tinggi. Tapi bila umat ini tidak memberi manfaat kepada orang, gelaran khairu ummahnya akan ditarik oleh Allah di hari akhirat kelak. Maksud apa? Sebab tidak berfungsi, maka diletakkanlah di dalam api dan sebagainya. Maka sebab itu kita sebagai umatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dibanggakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis Nabi. Hurrimatil jannati 'alal anbiya hatta adkhuluha ana wa hurrimatil jannati 'alal umami hatta tadkhuluha ummati. Diharamkan semua syurga untuk dimasuki oleh semua para nabi, melainkan aku masuk terlebih dahulu, kata Nabi. Dan diharamkan seluruh syurga untuk seluruh umat, melainkan umat aku masuk terlebih dahulu. Umat yang datang paling akhir, umat yang datang paling last, tapi masuk syurga paling awal. Karena apa? Keberkatannya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi banyakkan khidmat untuk agama Allah Subhanahu wa taala, banyakkan khidmat untuk sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga seluruh langit dan bumi diberikan kekuatan oleh Allah untuk khidmat kepada orang yang banyak khidmatnya di dalam agama. Amin Allahumma amin.